Yo, what's up guys, kembali lagi bersama gue Eko Sopian Said. Kali ini gue bakal ngadet polosan seperti biasa guys. Langsung saja guys, yuk semangat kau. Anjay, musuhnya Genesis nih, susah counternya. Anjay. Oke, kena stun. Yo, smart kok. Alah, nge-lag dia. Awas. Hit. Anjay, Genesis-nya. Hit, awas. Ngeselin hero-nya, sumpah. Anjay, kena roket. Awas, pasang ranjau. Tidurlah. Anjay. Yo, semangat kok. Wait. Anjay, buang lagi. Awas, pasang ranjau lagi. Tindasmu, oke, kena. Tundak dong. Sup. Ciu. Yuk, semangat kok. Oke. Sup. Ciu. Kriuk. Yuk, mati nih. Eleh. Anjay. Eleh. Nggak ranjau anjir, mati tadi ini. Awas. Awas. Oke, kena. Oke. Yuk, semangat kok. Ini sukanya sama Devin anjir, itu pelurunya bisa nguber. Oh, semangat kok. Genesis lagi guys. Awas. Oke, kena. Jaga jarak nih. Gak bisa dideketin nih hero. Tulit. Boom. Yuk, semangat kok. Awas. Awas. Anjay, mental terus anjir. Ya, meteor roket. Anjay. Oke, kena. Awas. Awas, tapping terus. Anjay. Tidur lelap hingga mimpi yang indah. Oke, kena. Yuk, semangat kok. Dah, jekon jir. Eleh. Oke, nggak kena. Anjay, masih kena anjir. Awas. Bunker. Awas, ndeli. Awas. Oke, kena santet. Sup. Ciu. Klutik. Sup. Ciu. Yuk, semangat kok. Mati nih. Ciu. Sup. Ciu. Dor. Nganjay gak kena. Awas, gamenya full. Let's go, semangat. Yuk, semangat kok. Genesis terus guys musuhnya. Awas, jaga jarak. Oke.
loketnya menguber. Anjay. Awas, awas. Lari, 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 terbang dan berlari. Berjuanglah si Eko. Oke, Infinity ini kalau di situ terus. Yuk, semangat kok. Awas, awas, Genesis. Oke, kena. Infinity ini. Elah, enggak mencle. Yo, semangat kok. Anjay, anjay. Wait. Anjay, SD. Awas, pasang ranjau lagi, guys. Tendasmu. Awas. Roketnya nguber-nguber. Wis, awas cece. Anjay, anjay. Merdeka. Yuk, semangat kok. Santet. Suk ciu. Yuk, semangat kok. Oke, kena. Suk ciu. Brondong dasmu. Anjay, belum mati. Anjay, anjay. Wis, mas. Pasang ranjau nih. Oke, kena. Yuk, semangat kok. Anjay, Genesis lagi. Awas. Awas, awas. Oke, kena. Awas. Oke. Yuk, semangat kok. Elah, anjay, anjay, hampir jatuh. Anjay, anjay, yuk, semangat kok. Awas. Anjay, anjay. Hasilin juga, anjir, SD-nya Genesis. Loketnya itu. Yo, semangat kok. Pasang ranjau dulu. Awas, awas. Genesisnya. Oke, kena. D. Oke. Yo, semangat kok. Kombinasi ranjau sama Ismet. Anjay, jangan nggak kena ini. Harus awas meteor. Awas lagi. Tildasmu. Anjay, dapat kebal dia. Isi pelipop. Aduh, ini. Templar. Anjay. Yo, semangat kok. Mainnya gitu anjir. Udah tidur. Awas. Alah, anjay, santetku. Yuk, semangat kok. Oke, beku. Awas, awas. Alah. Anjay. Wait. Awas, awas. Meteor. Anjay, elah. Gak kena, anjir. Oke, oke, kena ranjau. Santet. Oke, kena. Awas, awas. Sup, sup, ciu.
lutik lutik sup ciu. Yuk semangat kok tuh sup ciu berondong dasmu. Nice kok semangat happy comeback guys. Terima kasih yang telah nonton video ini. Jangan lupa nonton video selanjutnya. Terima kasih teman-teman.